Baik saudara, bagi mengetahui laporan cuaca semasa, kita ke Met Malaysia bersama Muhammad Hafiz Kasim. Silakan Hafiz. Terima kasih kepada rakan penyampai di Bilik Berita Angkasa Puri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baiklah penonton sekalian, laporan cuaca untuk petang ini diteruskan dengan melihat kepada corak tiupan angin. Angin ketika ini bertiup kencang dari arah timur laut merentasi rantau negara dengan kelajuan angin ketika ini boleh mencecah sehingga 50 km sejam. Dan seterusnya mendedahkan kepada kawasan-kawasan perairan di perairan Laut China Selatan ini kepada keadaan laut yang bergelora. Sehubungan dengan itu, amaran laut kategori pertama telah pun dikeluarkan di kawasan perairan Kondor, Reef North, Layang-Layang, Palawan dan juga di kawasan perairan Labuan yang dijangkakan berkuat kuasa sehingga 14 Februari 2019. Sepanjang amaran laut ini berkuat kuasa, kawasan-kawasan perairan yang tertera ini adalah berbahaya kepada semua aktiviti bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Baiklah, kita balik pula ke paparan imej radar terkini bagi melihat gambaran keadaan cuaca semasa dengan lebih terperinci. Pada petang ini, secara amnya, keadaan cuaca tidak hujan diperhatikan di kesemua tempat di semenanjung Malaysia dan keadaan cuaca tidak hujan ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Keadaan cuaca sedikit berbeza pula di negeri Sabah dan juga di negeri Sarawak, di mana untuk negeri Sabah pada petang ini hujan di 1-2 tempat sedang berlaku di sekitar bahagian Kudat dan juga di bahagian Sandakan, di mana hujan yang sedang berlaku pada ketika ini dijangkakan semakin beransur-ansur reda menjelang awal malam nanti. Sementara itu pula untuk negeri Sarawak, hujan bersetiru petir sedang berlaku tertumpu di sekitar bahagian Limbang, Miri, begitu juga di kawasan barat negeri Sarawak ini. Di mana hujan yang sedang berlaku terutamanya di kawasan barat negeri Sarawak ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Sebelum berpisah, kita ikuti terlebih dahulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh negara. Saya Muhammad Hafiz bin Kasim dari Jabatan Meteorologi Malaysia, rakan cuaca anda.